Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria yang disahkan positif COVID-19 minggu lalu meninggal dunia pada usia 82 tahun hari ini. Sebelum kita lanjutkan, marilah sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah. Menerusi berita harian, perkara itu disahkan Timbalan Mufti Perak Datuk Zamri Hashim ketika dihubungi melalui WhatsApp sebentar tadi. Tan Sri Husaini sebelum ini dilaporkan menerima rawatan di unit rawatan rapi Hospital Raja Permaisuri Bainun selepas disahkan positif wabak COVID-19. Ucapan takziah atas kematian Allahyarham turut dimaknai di Facebook rasmi Jabatan Mufti Negeri Perak. Tulisnya, duka cita dimaklumkan. Mufti Perak Tan Sri Datuk Seri Dr. Haji Harusani bin Haji Zakaria baru sahaja meninggal dunia